Okay, macam biasa kita selotip lah di keliling ni supaya lebih kuat kalau crash ataupun kena impact lah. Biasanya langgar pokok lah ataupun langgar pagar. Maiden fly hari ni dah selotip keliling dia. Start engine. Ikut tu bang. Tak payah ikut. Okay, kita try roll satu kali. Cantik. Jangan benda baru lagi. Senang nak kontrol. Vertex flying. Balik. Komplement over. Betul. Ni dah sini dah. Ni dah sini dah. Kena propeller sikit je. Waktu kena baling cara betul Balik kedua. Baling. Ikut